jari kutatmu. Team match, let's go. Reloading! The blue team has scored for the first time! Aduh! Kanan! Right side! One behind, one mid. Cover me! Don't put. Come me. Oh, shit. Yeah, boy. Expired! Bro. I'm very, very low right now, bro. Oh. Reloading! Clear! Ah! Nggak kena, cok. Expired! Cover me! Ini kena. Watch out! Tak mati dulu siap dia. Killing spree for the red team. No mercy. Lagi seorang dekat tengah. Kacau lah dia. Tolonglah. Mantap Dam. Mantap sial. Aduh, dia free fire aku lah siap. Dia gila. Mana bis ni? Tak tahu kau tu. Romantic kill aku ni. Bodulah dia sebenarnya ni. Mendok siap. Diorang guna kaki ngendok tu. Bukan aku. Reloading!
Mana sekarang? Kiri ke? Half of the match is over and the red team is in the lead. Cover me. Mana sekarang? Dua kanan. Takut. Takut. Kiri aku. Ya. Apakah saya akan diroboh di sini? Sepertinya iya. Kanan lo. Halo. Lo parah ke? Dari kanan. Ya ini. Ini kacau lah. Anjing. Dorong ngedok ah, mending ngedok ah. Tengah. Ada seorang mendok. Ya. Sial ngedok kau orang tua. Kuantu dorong ni. Apa ni? Babe! Sen! Astagfirullahalazim. Sorry, saya tak sengaja, guys, saya minta maaf guys, sorry. Nak kumpen dia. Tengok tu kat mana dia orang ini. Killing spree for the red team. Bodoh. Mampus. Oh, be careful. You're losing the game. The blue team doesn't have a lot of time left. Kalau tembak TPP view apa? Ya Allah. 80. No mercy. Sabar. Expire.